can use up to city finish. Hi, assalamualaikum. Welcome back to our channel. Hari ni kami nak staycation dekat Shah Alam je, tak jauh pun. So jom ikut kami. Jom Aiden. Nak ikut? Bye-bye. Dah bye-bye. Aiden tidur. Okay, tengok mana ni. Habis lagi kami buat room tour, okay? Bye. Dah bangun. Tengok muka baru bangun. Kami dekat mall sebab ICT mall. ICT mall sebab tak jadi mandi kolam. Kolam tutup awal.
makan dan tidur. Hotel sebelah, sebelah ni je. Walking distance. Walking distance. So parking siap-siap, jalan-jalan dulu. So lagi kita masuk check-in balik. Sambil layan endgame. Nyam nyam nyam. Aiden makan puding. Makan sushi. Update, kami dah
sekarang dia